Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Saudara-saudara, berkaitan dengan pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu yang akan menjadi tumpuan seluruh rakyat Malaysia pada 11 Mei ini. Nah, yang menjadi tumpuannya adalah siapa yang bakal menang di pilihan raya kecil DUN Kuala Kubu Baharu ataupun KKB. Adakah calon daripada PH ataupun Kerajaan Perpaduan ataupun calon daripada Perikatan Nasional Bersatu ataupun dua lagi calon yang lain. Nah, saudara-saudara, bercakap tentang pilihan raya kecil DUN Kuala Kubu Baharu, sudah pasti ada undang-undang pilihan raya kepada semua pihak luar sana, terutamanya di DUN KKB. Nah, janganlah pula melanggar undang-undang ataupun kesalahan pilihan raya. Saya melihat dalam satu artikel daripada Malaysia Kini menyatakan pamer gambar agong kempen pilihan raya kecil KKB. Dua orang didakwa hari ini bertarik 6 Mei. Dua individu yang ditahan kerana mempamerkan gambar yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada sebuah kenderaan dalam kempen pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri DUN Kuala Kubu Baharu pada Ahad lepas akan didakwa di mahkamah hari ini. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein berkata kedua-dua individu yang berusia 66 tahun akan didakwa di Mahkamah Magistrate Kuala Kubu Baharu mengikut Seksyen 4A dalam kurungan 1 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 kerana mengembangkan niat jahat. Pertuduhan terhadap dua individu dibuat selepas kertas siasatan diserahkan kepada pejabat timbalan pendakwa raya semalam, katanya ketika dihubungi di Kuala Lumpur. Media sebelum ini melaporkan polis menahan dua lelaki dan merampas sebuah kenderaan pacuan empat roda kerana mempamerkan gambar yang di-Pertuan Agong dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada kempen pilihan raya kecil DUN Kuala Kubu Baharu. Kedua-dua individu terbabit direman 3 hari bermula 5 Mei. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, ini tidak boleh menjadi satu ikutan. Nah, ini menjadi pengajaran. Kita boleh katakan, selepas mempamerkan gambar agong, nah, pada pilihan raya, inilah berlaku, inilah nasib kepada kedua-dua individu terbabit yang direman 3 hari. Apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana bersama di dalam channel ini. Berkaitan dengan pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu yang diadakan pada 11 Mei, sudah pasti menjadi tumpuan kepada peminat-peminat politik ataupun pengundi-pengundi pilihan raya kecil di DUN Kuala Kubu Baharu. Nah, berkaitan dengan ini, ada satu berita susulan yang menyebut Perikatan Nasional akan berpecah. Adakah ini bermulanya perpecahan Perikatan Nasional di Kuala Kubu Baharu dan sehingga kepimpinan atasan Perikatan Nasional? Itu menjadi persoalannya. Nah, saudara-saudara, apa yang saya nak kongsikan berkaitan dengan perpecahan PN dikongsikan daripada satu artikel daripada Harapan Daily yang menyatakan PN akan berpecah. Bibit awal sudah bermula. Alamak. Kenapa sampai ada berita yang menyatakan PN akan berpecah? Nah, kita teruskan di dalam artikel ini. Saya mendapat maklumat dari sumber dalaman PN dan luar bahwa hubungan PAS dan Bersatu tidak seperti dulu. Puncanya, pelbagai sebab dan kerana itu, PRK Kuala Kubu Baharu dilihat pimpinan PAS tidak bersungguh-sungguh turun padang seperti lazimnya.
Nah, berkaitan ini, saya juga ingin memberikan pandangan ataupun mengingatkan kepada tuan-tuan dan puan bahwa sebelum ini, pada hari penamaan calon, juru cakap kerajaan Fahmi Fazil merangkap Menteri Komunikasi ada membuat kenyataan semasa penamaan calon, kepimpinan tertinggi PAS tidak berada di situ, tetapi bersama-sama dengan Fahmi Fazil di Perlis. Nah, mungkin itu menimbulkan persoalan kenapa kepimpinan besar PAS tidak bersama-sama dengan Perikatan Nasional semasa hari penamaan calon di Kuala Kubu Baharu. Kita teruskan di dalam artikel ini. Dari sumber mengatakan, ia sebenarnya kekecewaan pemimpin PAS kerana sudah menghampiri 2 tahun harapan untuk menjatuhkan Anwar sebagai PM gagal. Malah dilihat menuju ke jalan buntu apabila Sultan Johor menjadi yang di-Pertuan Agong. Hari demi hari ahli parlimen PN semakin tertekan. Banyak projek atau peruntukan kawasan tiada malah diberi terus melalui wakil penyelaras parti kerajaan. Lebih tertekan apabila gaji penjawat awam bakal menikmati kenaikan gaji 15 hingga 38%, iaitu kadar tertinggi dalam sejarah perkhidmatan awam negara, sekaligus akan memberi tekanan kepada kerajaan negeri. Rakyat di kawasan Parlimen Pembangkang mulai bising dan dikabarkan ada MP yang takut untuk turun kawasan kerana tidak sanggup menerima cemuhan dari penduduk. Bercerita mengenai kemelut antara PAS dan Bersatu. Kabarnya, PAS berhasrat meletakkan calon di KKB, tapi Bersatu tegas untuk meletakkan calon mereka. Padahal umum tahu Bersatu tiada jentera, tiada ahli seramai dan sehebat PAS. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini, apa komen Anda, saudara-saudara? Adakah sebenarnya memang inilah hubungan di antara PAS dan Bersatu hari ini? Mungkin terdapat pergolakan susulan penamaan calon pada PRK DUN KKB ini bukan daripada PAS. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Seperti yang kita tahu, antara kepimpinan politik yang lantang mulutnya, terutamanya semasa berucap, semasa berceramah. Kita ambil contoh daripada kepimpinan Pembangkang, tidak lain dan tidak bukan Menteri Besar PAS, yaitu Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi. Nah, baru-baru ini kita dapat lihat Sanusi akhirnya tunduk kepada Anwar Ibrahim dengan memohon maaf. Akhirnya ada pemerhati politik yang mahu Sanusi supaya tidak mengulangi lagi perkara sedemikian selepas beliau sudah meminta maaf. Bukan kerana pada bulan Syawal, tetapi permohonan maaf itu haruslah ikhlas dan tidak lagi mengulangi perkara yang tidak baik terhadap Anwar Ibrahim. Dan pada akhirnya, apa kata Sanusi? Saya ikhlas, bukan berlakon bila minta maaf pada Anwar. Adakah di sini titik permulaannya Sanusi menyokong kerajaan perpaduan? Titik permulaannya Sanusi menyokong kerajaan Madani, menyokong Anwar Ibrahim, menyokong PMX? Apa komen Anda, saudara-saudara? Silap hari bulan kalau tiba-tiba Sanusi masuk kerajaan pula. Adakah benda itu tidak mustahil? Dalam politik, apa-apapun boleh berlaku. Menurut Syabuddin Husin, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi memaklumkan beliau ikhlas ketika memohon maaf di hadapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada majlis sambutan Aidilfitri Madani di Tasik Darul Aman, Jitra pada malam Sabtu. Beliau menyifatkan permohonan maaf sesama manusia adalah wajib dan ia satu perbuatan mulia, terutamanya bersempena Syawal. Menurut Sanusi, memohon maaf atas sesuatu perkara juga adalah sifat-sifat pemimpin yang berjiwa besar. Kali ini saya memberikan satu kredit untuk Sanusi dengan kenyataan beliau ini.
Dalam perkongsian daripada Syabuddin Husin, sama ada dari segi adat ataupun dari segi budaya. Memang kita macam itu kan. Beliau tetamu, kita yang datang tempat kita, tentulah kita kena hormat. Menghormati tetamu wajib. Nabi Muhammad kata, itu ada hadisnya. Ketika mengulas melalui artikel ataupun perkongsian daripada Syabuddin Husin, beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Majlis Penjenamaan semula Pusat Teknologi Mempelam Salakanan pada Ahad. Ketika mengulis lukisan karikatur beliau tunduk hormat memohon maaf kepada PM, Sanusi berkata, beliau tertanya-tanya, mengapa ada yang mempersenda permohonan maaf dirinya? Jelas Adun Jenner itu, beliau sememangnya sentiasa menghormati orang yang lebih tua daripadanya, berjumpa di mana-mana. Itulah gaya saya dan saya bukan berlakon. Sebaliknya, saya jadi diri saya yang sebenar. Nah, saudara-saudara, kata Sanusi, seseorang individu itu dikhawatiri mewarisi sifat-sifat syaitan sekiranya sakit hati melihat orang lain membuat melakukan kebaikan. Siapa yang tidak suka kepada kebaikan adalah mewarisi sifat-sifat syaitan, katanya. Nah, saudara-saudara, adakah ini satu pengakuan Sanusi yang pasti membuat ramai menangis? Pertama, menangis terharu. Kedua pula, menangis karena Sanusi seolah-olah akan berpihak kepada Anwar Ibrahim pada masa akan datang. Nah, itu menjadi persoalannya. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.